Kosok. Assalamualaikum geng. Hari ni kita off mengerat. So kita tadi tengok video tadi, kita ada Zman yang tadi aku buang, yang kita buang pun yang dah koyak tu ni kat sini. Mulut depan dia koyak, biasalah. Sekarang sini kita masuk kita punya hook kan. Kita kat sini, sini yang akan koyak dulu lah, sebab dia bahagian ni kita akan cakut tak terbaik. So dia akan jadi macam ni lah, dia koyak tu. Sama kat ini pun dia koyak macam tu. So jadi benda ni boleh pakai lagi, kita jangan buang. Yang mahal ni, paket ni ada 6 ekor. Paket ni dalam lebih kurang dalam RM20 lah. Kalau beli Shopee 19 something lah, RM19 5 kupang tambah postage lebih kurang dalam RM4 setengah. Jadi berapa? Tak jadi RM20, jadi RM24 juga satu pack tu. Jadi mahal kalau kita bagi beli 6 bagi dengan 24 lah, kali 50 sis 24 bagi 6 kalau dalam sekot dalam RM4 ni, RM4 kan. Ni sekot ni RM4. Kalau pergi gandang boleh makan ayam satu ni RM4. Jadi sayang kalau benda macam ni kita buang. So hari ni aku nak share apa yang aku buat kalau Softplastik ni, Zman ni, tak kira lah Zman ke apa, jenis Softplastik lah. Dia lihat, dia elok, dia boleh warna performance dia cantik ni. Softplastik ni sayang buang. Aku ada air soda dengan lighter. Lighter ni lah tadi aku tunjuk apa macam mana nak guna dah. Ni kalau emergency boleh ni pakai lighter. So hari ni aku nak tunjuk apa pakai solder ni dulu. Okay, saya aku bagi panas dulu. Saya kita bagi panas dia dulu. Panas ni. So apa yang aku nak buat sini, ni air solder ni. So kita letakkan dekat bahagian hak yang pecah tu, bagi dia cayak balik, bagi dia cantum balik. Potong dia cantum balik. Dia cayak tu, dia cantum balik lah. Sebab plastik ni, plastik dia kan dia kenyal plastik ni. Terpiak dia set. Lighter ni kalau dekat dalam hutan, hampa dah tak ada plastik, hampa tak tahu macam mana nak buat dah. Hampa ada satu ni ya, macam ni ya, tapi koyak macam ni. Tu yang ni hampa jangan bakar ya. Kalau lighter bakar bagi dia menyala. Dia macam tu, dia macam tu ni. Tengok ni, dia dah lekat. Dia tak ada kesan koyak, tak ada lah. Lepas ni tadi tu, hak yang aku yang ni yang aku pakai solder tu, kita cucuk dia balik. Kita
tengok dia kenyai semua macam asyik dia tak. Dia dah dia macam asal balik buat. Kalau kita potong kan, kalau kita potong dia SP ni dia akan pendek, SP ni dia akan lagi pendek, mata depan ni dia akan duduk kat sini kalau kita potong. Jadi dia punya performance dia dah tak cantik lah. Kalau kita buat macam ni, kita cayakkan dia, jadi panjang dia akan masih sama, performance dia pun memang tak ada masalah, akan sama macam kita baru koyak plastik lah. Yang kita tengok yang kita bakar pula, kata darurat ni kita bakar. Jadi dia jadi fleksibel dia, dia kuat balik. So aku rasa sampai sini lah yang aku boleh share kat apa. Softplastik dia tak kira lah Zman ke apa-apa yang apa pakai, yang ni selagi dia kenyai begitu kita boleh buat dia, kita boleh try kaedah macam ni. Ok geng, harap bermanfaat lah untuk apa. Kita jumpa lagi di video. Assalamualaikum.